A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Fa in asdaqal hadits kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyiban, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah SWT dapat kita bertemu pada pagi Jumaat yang mulia ini bersamaan dengan 27 Rabiul Awal 1442 Hijrah. Dan ini merupakan hari yang ke-13, iaitu di dalam siri majlis pembacaan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita ambil daripada kitab Syama'il Al-Muhammadiyah yang disusun oleh Al-Imam Abu Isa At-Tirmizi rahimahullah, seorang ulama salaf yang lahir pada tahun 209 Hijrah dan meninggal pada tahun 279 Hijrah dalam usianya sekitar 70 tahun. Dan insyaAllah pagi ini kita akan memasuki bab yang ke-39 yaitu babu Maja'a fi Naumi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu telah datang yaitu bab pada menyatakan tentang sifat tidur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tidur adalah merupakan salah satu kurniaan Allah Ta'ala kepada kita, manusia khususnya. Dan setiap orang dalam kehidupannya pasti dia tidur. Dan kebiasaannya tidur itu adalah kelazimannya manusia tidur pada waktu malam. Tapi ada juga manusia yang tidak tidur pada waktu malam. Itu di zaman sekarang. Ya, kerana apa? Kerana ramai orang yang bekerja pada waktu malam, maka dia tidur pada waktu siang. Tapi asalnya adalah manusia itu Allah kurniakan dia waktu tidur yang panjang, iaitu Allah jadikan malam sebagai untuk dia tidur. Sebab itu di dalam ayat Al-Quran banyak menjelaskan tentang malam Allah jadikan dia untuk tidur. Dan kita akan temui ayat-ayat Al-Quran banyak sekali yang menjelaskan tentang bahawa pada malam hari itu adalah untuk kita tidur. Contoh kita akan temui pada surah Yunus. Contoh dalam surah Yunus, surah yang ke-10 ayat yang ke-67, Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
Walladzi ja'ala lakumul laila taskunu fihi wan nahara mubsira. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yasma'un. Dialah yakni Allah yang menjadikan malam bagi kamu supaya kamu beristirahat ya padanya. Jadi beristirahat apa ni? Tidur. Dan menjadikan siang terang benderang. Untuk apa siang terang benderang? Supaya kamu mencari kurnia Allah, beraktiviti. Sesungguhnya pada yang demikian itu terdapat tanda-tanda kekuasaan Allah bagi orang-orang yang mendengar. Jadi Allah menyebutkan siang dan malam ya untuk ya malamnya untuk istirahat, yakni tidur, dan siangnya untuk kita ya aktif melakukan ya khususnya untuk kita mencari rezeki dan seumpamanya. Begitu juga di dalam surah Al-An'am. Di dalam surah Al-An'am surah yang ke-6 ya pada ayat yang ke-60 dan pada ayat yang ke-96 Allah menyebutkan ya, yaitu pada ayat 59 wa indahu mafatihul ghaib. Ya, ayat yang ke-60 ya wa huwa allazi yatawaffakum bil laili wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar thumma yab'atsukum fihi liyuqta ajalun musamma thumma ilaihi marji'ukum thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Dan dialah yang menidurkan kamu di malam hari dan dia mengetahui apa yang kamu kerjakan pada siang hari. Kemudian dia membangunkan kamu pada siang hari untuk disempurnakan umurmu yang telah ditentukan. Kemudian kepada Allah lah kamu kembali. Lalu dia memberitahukan kepadamu apa yang dahulu kamu kerjakan. Baik, ini contoh kita akan temui di ayat-ayat yang lain tentang tidur di waktu malam dan beraktiviti di waktu siang. Kita boleh temui maksud yang sama tentang tidur itu dalam surah Al-Qasas surah yang ke-28 ayat 71 hingga 73. Kita akan temu pada surah Al-Furqan surah yang ke-25 ayat yang ke-47. Kita akan temui pada surah Ar-Rum surah yang ke-30 ayat yang ke-23. Ya, surah An-Naml surah yang ke-27 ayat yang ke-86. Surah Al-Mu'min iaitu surah yang ke-40 ayat yang ke-61. Jadi ini contoh-contoh ayat yang menjelaskan tentang tidur, iaitu Allah jadikan waktu malam untuk kita istirahat. Wa ja'alna naumakum subata, dan kami jadikan tidurmu untuk istirahat. Ya, dalam surah An-Naba ayat yang ke-9. Baik. Jadi tidur merupakan pakaian bagi kita, bagi manusia. Allah jadikan itu salah satu daripada yang kerja buat yang Allah berikan untuk manusia, khususnya untuk mereka tidur. Dan tidur adalah saudara kembarnya mati. Ya. Sebab apa? Bila kita tidur seolah-olah kita mati. Sebab itu dalam tidur ini ada aturan. Supaya tidur kita itu adalah tidur yang ya memberikan faedah kepada kita, bukan hanya dari sudut kita dapat beristirahatkan diri kita yang letih di siang hari, tetapi juga akan mendatangkan pahala. Baik, tidur dia adalah merupakan nikmat, tapi dia juga boleh mendatangkan azab. Dan ada orang yang berkaitan dengan tidur ini pelbagai ragam. Ya, ada orang yang Allah kurniakan padanya nikmat, iaitu mudah dia tidur. Dalam segala keadaan dia boleh tidur. Ya, bukan saja malam. Malam bila dia mula saja merebahkan dirinya, mudah sekali untuk dia tidur. Ya, ada orang dikurniakan nikmat ini, iaitu terlalu mudah dia tidur. Di mana pun dia berada, dalam keadaan apa pun dia dapat tidur dengan mudah. Contoh, ketika dalam keadaan terang malam, dibuka lampu, dia boleh tidur. Ya, ketika kebisingan, orang bising, berbicara dan sebagainya, dia boleh tidur. Ya, jadi ini sungguh satu nikmat. Ketika dia berdiri, dia boleh tidur. Ketika dia duduk, dia boleh tidur. Ini banyak. Kalau bab duduk ni, banyak orang boleh tidur. Terutamanya dalam masjid ketika mendengar khatib sedang menyampaikan khutbah.
atau dalam kuliah-kuliah, mudah sekali dia tidur. Tapi ini tidur yang mendatangkan mudarat. Tak patut dia tidur ketika itu. Ya. Ketika dia duduk di dalam kenderaan untuk pergi ke tempat kerja, tidur dia. Ketika dia berdiri di dalam komuter ataupun MRT, tidur dia. Ini nikmat, boleh tidur di mana-mana pun. Ada pula orang yang tidur tapi tak leda. Ya, dia tidur dalam keadaan dia antara tidur dengan tidak tidur. Ini orang kena penyakit. Ya, sepanjang usia dia, terutamanya ketika usia tua dia, tidur tapi tak lelap. Tidur sekejap, lena, kemudian jaga. Dan yang lebih parah, ada orang yang tidak boleh tidur, atau dia sulit tidur. Ya, bila dia merebahkan dirinya pada jam 11 malam, jam 1 tak boleh tidur lagi dia. Jam 3 tak boleh tidur dia. Jam 5 baru boleh dia tidur. Pendek saja masa tidurnya. Dah sampai waktu subuh bangun dia. Inilah dia. Ya, ada orang terkena penyakit tak boleh tidur, insomnia. Masya-Allah. Jadi sebab itulah ya, rahmat bagi Allah, daripada Allah untuk kita orang yang boleh tidur secara normal, secara biasa. Jadi Islam mengatur kita ya, hal yang berkaitan dengan tidur, dan Nabi SAW mencontohkan kita tentang bab tidur. Dan rata-rata kita menghabiskan masa untuk tidur dalam tempoh masa yang panjang. Ya, malam kita tidur, dia barangkali mengambil masa 8 jam, dan tidur setiap orang berbeza-beza. Ada orang tidurnya 3 jam, ya, ada orang tidurnya 5 jam, ada orang tidurnya 10 jam, dan sebagainya. Tapi bagi orang-orang yang beriman, orang-orang yang soleh, tentu tidur malamnya adalah sedikit. Kenapa? Kerana nanti dia akan luangkan masa dia untuk bangun malam dan seumpamanya untuk melakukan ketaatan. Ya, seperti barangkali ada di antara orang, dia bangun malam untuk dia murajaah, baca kitab, menulis dan seumpamanya. Ada orang dia mendirikan solat malam dan berbagai lagi dia kerja buat yang bernilai ibadah. Jadi sebab itulah ya, tidur adalah satu perkara yang sangat besar di sisi Islam, sehingga Nabi SAW mengatur kita untuk bagaimana dapat menjadikan tidur itu sebagai ya, yang bernilai ibadah. Jadi di dalam bab ini, Al-Imam Abu Isa At-Tirmizi rahimahullah mendatangkan 7 hadis yang berkaitan dengan ya, tidur. Khususnya bagaimana ada adab di dalam kita memulai tidur kita. Walaupun sebenarnya ini tidak lengkap, banyak lagi ya hadis-hadis lain yang berada di dalam kitab-kitab hadis yang lain, yang bila disusun maka lengkaplah hal yang berkaitan dengan adab tidur. Jadi kita memulai hari kita dimulai dengan tidur dan bangkit dari tidur. Maka sempurnalah satu cycle kehidupan kita, keseharian kita. Dan Nabi SAW menunjukkan contoh bagaimana kita memulai tidur dan bagaimana kita juga memulai bangkit daripada tidur. Dan di antara perkara yang menakjubkan tentang tidur ini, di dalam Al-Quran digambarkan satu peristiwa yang ya, mencari adat. Satu peristiwa yang tak dapat dinalar dengan akal. Dia hanya boleh dinalar dengan nakal. Iaitu apa? Tentang satu peristiwa yang sangat menakjubkan yang berlaku tentang hal yang berkaitan dengan tidur. Ingat tak apa contohnya? Dalam Quran disebut satu kisah tentang orang yang tidur lama masanya. Tentang apa? Ya, tentang pemuda. Iaitu tentang satu surah yang kita dituntut untuk membacanya pada hari ini. Salah satu kisah dalam surah Al-Kahfi tentang ya, pemuda yang ditidurkan selama berapa tahun. Ya, bukan satu hari, bukan separuh hari, tetapi Allah sebut wala bisu fi kahfihim 300 sinina wasdadu tis'a. Iaitu mereka tinggal dalam gua itu selama 300 tahun dan ditambahkan lagi dengan 9 tahun. Ya, jadi 309 tahun mereka itu ditidurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah menunjukkan kebesarannya tentang dia boleh berbuat apa saja. Fa'alul lima yurid, sebagai tanda kebesaran Allah. Ya. Tetapi yang ditidurkan itu pemuda Ashabul Kahfi, bila mereka bangun, mereka berbicara bersama mereka, saling bertanya, berapa lama kita tidur ni? Salah seorang daripada mereka, kita tidur separuh hari. Seorang lagi berkata 1 hari.
Padahal mereka tidur 309 hari. Allah pelihara jasad mereka sihat. Jadi bukti kepada orang di zaman itu tentang kebesaran Allah Ta'ala. Ya. Kalau Allah boleh menidurkan manusia di dunia dalam tempoh yang panjang, kemudian membangkitkan mereka dalam keadaan hidup, apatah lagi Allah Maha berbuat tentang hari kebangkitan. Baik, sekarang langsung saja kita masuk pada hadis yang pertama, Babu Maja'a fi naumi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, saya baca. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi. Qala al-Imam Muhammad bin Isa bin Surah At-Tirmidzi rahimahullah ta'ala, Babu ma ja'a fi naumi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن عبد الله بن يزيد عن البراء بن عازب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أخذ مضجعه وضع كفه اليمنى تحت خده الأيمن فقال ربي Kini azabaka yawma tab'atsu ibadah. Baik, hadis yang ke-254. Hadis yang pertama dalam bab tidur Rasulullah SAW, iaitu diriwayatkan oleh Al-Barra bin Azib radhiyallahu anhu. Beliau menceritakan Nabi SAW apabila berada di tempat tidur, jadi Nabi SAW nak tidur, baginda SAW meletakkan tapak tangan kanan di bawah pipi kiri baginda SAW dan mengucapkan doa, iaitu doanya adalah Rabbi qini azabaka yauma tab'atsu ibadak, iaitu wahai Tuhanku, selamatkanku daripada azabmu pada hari engkau membangkitkan sekalian hamba-Mu. Jadi ini adalah menjelaskan bagaimana Nabi SAW memulai tidur, iaitu Nabi SAW berbaring di atas bahu kanan dan meletakkan tangan di mana? Di pipinya. Jadi di bahu kanan dan diletakkan tangannya. Kemudian tangan satu lagi diletakkan di pahanya. Selari dengan badan di atas badannya yang bahagian kiri dan terus lurus sampai ke ujung jarinya, barangkali melepasi sampai ke paha. Adapun dua kakinya adalah seperti ini. Macam tu. Faham? Jadi tidurnya begitu, mengiring. Dan Nabi SAW membaca doa, iaitu memohon kepada Allah, selamatlah aku daripada azabmu pada hari engkau membangkitkan sekalian hamba-Mu. Sebab apa doanya bentuk gini? Sebab tidur itu adalah saudara kembarnya mati. Ada orang yang tidur kemudian tak bangun lagi dah. Itulah tidurnya yang terakhir. Allah ambil nyawanya ketika dia tidur. Jadi Nabi SAW mengajarkan kita tata cara tidur yang sesuai dengan sunnah, supaya bila kita ditakdirkan oleh Allah Ta'ala mati dalam keadaan kita tidur, maka kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Itu yang paling penting. Apa tanda husnul khatimah? Seseorang akhiri dalam tidurnya, sebelum dia tidur, dia awali dengan doa-doa dan zikir-zikir yang diajar oleh Nabi SAW, menunjukkan penghujungnya adalah dia mengingati Allah. Jadi orang yang mengingati Allah Ta'ala, bila dia mati dalam keadaan itu, maka dia adalah orang yang mendapat tanda husnul khatimah. Apatah lagi zikir-zikir dan doa-doa yang dia baca itu adalah hal yang berkaitan permohonannya kepada Allah dari sudut keampunan, dari sudut agar dikurniakan syurga dan dijauhkan dari neraka, maka sungguh orang tersebut adalah orang yang beruntung. Jadi di antara doa yang sangat agung adalah memohon kepada Allah agar selamat daripada azab api neraka pada hari kiamat, pada hari kebangkitan. Baik, hadis yang ke-255. Qala hadatsana Muhammad bin Musanna qala hadatsana Abdul Rahman qala hadatsana Israil an Abi Ishaq an Abi Ubaidah an Abdullah mithlah faqal yauma tajma'u ibadah. Hadis yang ke-255 sama seperti hadis yang ke-254. Jadi berdasarkan dua hadis ini, kita boleh buat kesimpulan
iaitu tidur Nabi SAW, dia mengandungi 3 perkara. Yang pertama, tidur di posisi miring di atas bahu kanan. Yang kedua, meletakkan telapak tangan kanan di bawah pipi kanan. Dan yang ketiga, membaca doa, Rabbi qini azabaka yauma tab'atsu ibadak. Baik, terus. قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا سفيان عن عبد الملك بن عمر عن ربعي بن حراش عن حذيفة رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أوى إلى فراشه قال اللهم باسمك أموت وأحيا وإذا استيقظ قال الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Baik, hadis yang ke-256 diriwayatkan oleh iaitu oleh Huzaifah radhiyallahu anhu, dia berkata, yaitu Nabi SAW ketika yang merebahkan dirinya ke tempat perbaringan, iaitu Nabi SAW nak tidur, sama macam hadis tadi, Nabi SAW membaca Allahumma bismika amutu wa ahya. Ini doa yang biasa kita baca. Ya. Kemudian, apabila Nabi SAW terjaga, jadi bangun, Nabi SAW akan membaca Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Tadi bangun tidur dah baca ke belum doa ni? Kalau belum, baca sekarang. Kadang-kadang kita lupa. Ini. Jadi 2 doa yang dibaca, doa nak tidur dan doa bangun tidur. Iaitu Allahumma bismika amutu wa ahya. Ya Allah, dengan namamu aku mati dan aku hidup. Tidur itu adalah ibaratnya mati. Nanti bangun kembali, hidup semula. Sebab itu kita tidur, kita tidak tahu apa yang berlaku. Dan bayangkan sepanjang usia kita sampai saat ini, kita tidur setiap malam. Setiap malam keseluruhan usia kita tidur. Dan kita dapat bangun dalam keadaan yang selamat. Siapa yang menjaga kita waktu tidur itu? Allah Ta'ala. Allah pelihara kita daripada segala bencana. Kalau ada apa orang nak berbuat jahat pada kita, serangga ataupun haiwan yang boleh menyengat dan sebagainya, Allah jaga. Sebab apa Allah jaga? Sebab kita jaga Allah. Itu rumus dia. Ihfazillah yahfazka. Ihfazillah tajidhu tujahaka. Sebab itu orang yang menjaga hak Allah, Allah jaga dia. Kadang-kadang kita tidur, barangkali ada lipan yang naik di atas badan kita, atau barangkali ada ular yang naik di atas badan kita, atau ada saja serangga-serangga yang berbahaya, ataupun ada orang-orang atau haiwan buas dan sebagainya. Kalau kita tidur di tempat yang terbuka, di hutan dan sebagainya, Masya Allah. Jadi kita membaca doa ini, aku mati. Kita serahkan diri kita sepenuhnya kepada penjagaan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka bertugaslah malaikat hafazah itu menjaga kita atas perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan bila kita bangun, maka kita puji Allah. Mula-mula sekali kita bangun, langsung saja kita mengucapkan syukur ya Allah, yang telah menghidupkan kami setelah kami mematikan kami. Dan kepada Engkau lah ya Allah kami akan kembali. Kembali ke mana? Nanti di negeri akhirat. Sebab itu tidur sering dikaitkan dengan akhirat. Sebab tidur adalah kebangkitan yang pertama di dunia. Mati adalah kebangkitan yang pertama. Di negeri akhirat kita dibangkitkan semula. Kita dah mati, pergi ke alam barzakh, maka kita akan dibangkitkan semula untuk kekal hidup selama-lamanya. Sama ada ke syurga ataupun ke neraka. Waliyazbillah. Baik, terus. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا المفضل بن فضالة عن عقيل وراه عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أوى إلى فراشه كل ليلة جمع كفيه فنفث فيهما وقرأ فيهما قل هو الله أحد وقل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس ثم مسح بهما ما استطاع من جسده يبدأ بهما رأسه ووجهه وما أقبل من جسده يصنع ذلك 3 مرات.
Baik, hadis yang ke 257 iaitu diriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha. Beliau radhiyallahu anha menceritakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila berada di tempat tidurnya, apa yang Nabi SAW pada setiap malam, Nabi SAW akan menghimpunkan dua tapak tangannya. Menghimpunkan dua tapak tangan. Kemudian Nabi SAW mendiuk kedua tapak tangannya, tiup macam tu, tiup. Sambil Nabi SAW membaca 3 kul, iaitu kul huwallahu ahad, kemudian kul a'udzu birabbil falaq, kemudian kul a'udzu birabbin nas. Kemudian Nabi SAW akan menyapu seluruh anggota tubuh badannya yang terjangkau, yang dapat dicapai, mulai daripada kepala, kemudian sapu sampai ke bawah. Kemudian Nabi SAW akan ulang lagi untuk kali yang kedua, sapu sampai ke bawah. Kemudian yang ketiga, sapu sampai ke bawah. Tu. Iaitu ni maknanya Nabi SAW melakukan perkara ini setiap kali nak tidur. Maka ini adalah perkara yang hendaklah kita jangan tinggalkan. Mengumpulkan kedua tapak tangan, tiup 3 kali, kemudian kita sapu ke seluruh anggota tubuh badan. Kenapa? Ini adalah untuk dengan membaca itu maka akan mendatangkan keberkahan dan akan melindungkan diri kita, seluruh anggota tubuh badan kita daripada kejahatan yang nampak dan kejahatan yang tidak nampak, terutamanya kejahatan syaitan yang akan mengganggu tidur kita, bahkan dia akan berusaha untuk kita tidak bangun, supaya kita meninggalkan solat subuh dan ibadah yang lain ni. Sebab itu, dan doa serta ayat Quran yang kita baca dan apa saja yang nanti akan datang penjelasannya, hendaklah dibaca dengan pemahaman, barulah dia akan berkesan. Contoh kita baca doa tadi, iaitu ya Allah, tadi doa Allahumma bismika amutu wa ahya, kena faham. Qul huwallah, kena faham. Qul a'udzu birabbil falaq, kena faham. Qul a'udzu birabbin nas, kena faham. Ini tadabbur, barulah dia akan menyerap masuk, maka akan merasai di dalam diri kita. Dengan itu adanya iaitu satu keyakinan yang teguh, akan menguatkan iman kita. Maka dengan itu Allah akan mudahkan untuk kita nanti bangun untuk melakukan amal ibadah. Maka jangan sekali-kali ditinggalkan untuk membaca ayat-ayat Al-Quran, iaitu 3 kul ini setiap kali kita hendak tidur. Dan ini dibaca, ingat ni, ini dibaca bukan hanya untuk tidur malam. Sama juga kita tidur siang. Ada orang tidur siang, betul kan? Baca seperti ini. Baca doa ketika nak tidur. Contoh nak tidur tengah hari, baca doa seperti ini. Sebab tidur tadi adalah saudara kembarnya mati. Boleh berlaku tak? Orang bukan mestinya dia mati ketika dia tidur waktu malam yang biasa, yang lazim itu. Ada juga orang mati ketika dia tidur di waktu siang. Dalam tidur siang tu tak bangun lagi dah. Maka dia menutup tidur dia itu tadi dengan doa-doa dan zikir yang diajar oleh Nabi SAW. Tengok, menunjukkan betapa telitinya Islam mengajar tentang sampai tidur pun diajar. Ada SOP-nya. Dan tak akan ditemui pada mana-mana agama. Inilah hebatnya Islam, mengungguli semua agama-agama yang datang sebelumnya, dan juga agama yang dicipta oleh manusia. Baik, terus. Hadis yang ke-258. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن سلمة بن كحيل عن قريب عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نام حتى نفخ وكان إذا نام نفخ فأتاه بلال فآذنه بالصلاة فقام وصلى ولم يتوضأ وفي الحديث قصة. Baik, hadis yang ke-258 diriwayatkan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma bahawa Nabi SAW tidur sampai berdengkur. Nabi SAW tidur berdengkur, dengar bunyi tidur Nabi SAW. Kemudian Bilal datang menemui Nabi SAW dan memberitahu kepada Nabi SAW tentang datangnya waktu solat. Kemudian Nabi SAW berdiri dan solat tanpa berwuduk lagi. Jadi di sini menyebutkan sifat tidur Nabi SAW berdengkur, iaitu suara yang keluar ketika tidur. Dan
Berdengkur ini menunjukkan tidurnya yang sangat lena. Ya, lena sekali sehingga berdengkur. Tapi berdengkur di sini adalah berdengkur yang bersifat sederhana. Ada orang yang tidurnya berdengkur melampaui batas. Ya, sampai orang lain tak boleh tidur. Betul kan? Bunyi iramanya sekali. Ya, Masya Allah. Ya, dari jarak tertentu masih lagi boleh didengari. Ini pun masalah juga. Masalah orang yang tidur berdengkur sehingga mengganggu orang lain. Dia lena tidur. Ya, ulas dia tidur lena. Tapi orang lain terganggu dengan dengkurannya yang sangat kuat. Ya, barangkali dengkuran itu kadang boleh jadi datang daripada masalah struktur hidungnya barangkali. Ya. Ini semuanya ya ada perkara yang perlu dicek. Tu. Kenapa dia berdengkur terlalu kuat? Tapi Nabi SAW dengkurnya itu sederhana. Ya, menandakan bahawa Nabi SAW tidur lena. Tapi satu yang unik, ya, ciri kekhususan Nabi SAW, Nabi walaupun dia tidur dalam keadaan itu, ya, Nabi SAW, ya, wuduknya tidak terbatal. Ya, Nabi SAW bangun tidur langsung, ya, solat tanpa perlu berwuduk lagi. Sebab apa? Kalau kita tidur, ini dalam bab fiqh, kalau orang tidur sehingga dia lupa, tak ingat apa-apa, maka batal wuduknya. Dan dia perlu berwuduk semula. Ya. Sebab apa Nabi SAW tidur dalam keadaan baring? Ya. Tapi tak batal wuduknya. Kenapa? Sebab ada hadis menyatakan, inna ma'syaral anbiya'i tanamu a'yununa wala tanamu qulubuna. Sesungguhnya kami para anbiya, para nabi, mata kami tidur tapi hati kami tidak tidur. Sebab tu tak batal. Ya, Masya Allah. Baik. Tapi ada satu hadis lain menyebutkan begini. Nabi SAW bila bangun malam, sampai sebelum nak masuk subuh, Nabi SAW tidur sebentar. Tidur yang sekejap. Ya. Kemudian bila azan dikumandangkan, sama ada sebelum subuh atau selepas subuh, Nabi SAW solat 2 rakaat. Kemudian Nabi tidur sekejap. Kemudian bila Bilal azan iqamah, Nabi SAW langsung bangun solat. Tu. Sebelum solat subuh, Nabi SAW bangun malam. Kemudian azan dikumandangkan solat subuh. Nabi SAW solat ba'da subuh, qiblah sebelum. Kemudian sementara menunggu subuh tu, nak solat subuh, solat fajar tadi, Nabi SAW tidur sekejap, baring. Tu. Ya, ini sudah yang sulit kita buat lah. Kecuali solat di rumah. Kalau solat subuhnya di masjid, nanti orang kata apa pula. Ya. Maknanya istirahat sekejap, ya, istirahat. Bukan tidur lelap ni. Maknanya berbaring. Baik. Ya, tidur ayam, kalau istilah kita. Ya. Baik. Jadi dalam hadis ini menjelaskan tentang Nabi SAW tidur berdengkur. Dan Nabi SAW, dia bangun, langsung saja Nabi SAW solat tanpa berwuduk. Sebab apa? Solat Nabi SAW, wuduknya sentiasa terjaga dalam keadaan tadi. Baik, terus hadis yang ke-259. Qala hadatsana Ishaq bin Mansur qala hadatsana Affan qala hadatsana Hammad bin Salamah an Thabit an Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza awa ila firashihi qala alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana fakam mimman la kafiya lahu wa la mu'wi. Baik, hadis yang ke-259 iaitu riwayat daripada Anas bin Malik radhiyallahu an. Nabi SAW apabila menuju ke tempat tidurnya, beliau SAW berdoa, ya, dengan doa alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa kafana wa awana fakam mimman la kafiya lahu wa la mu'ri. Iaitu Nabi SAW yang memuji Allah, dengan segala puji bagi Allah yang telah memberi kami makan, minum, kecukupan dan memberi kami tempat kembali. Berapa ramai orang yang tidak memiliki, ya, yang tidak memiliki kecukupan dan tidak pula memberinya tempat kembali, ya. Jadi tak dapat tempat tinggal. Jadi ini adalah salah satu bentuk tanda kesyukuran. Doa ketika nak tidur, ya, iaitu memuji Allah.
Ya, dapat juga kita tidur malam ni. Maknanya umur kita sampai ke malam. Dapat pula kita menikmati malam yang indah, yang aman, yang tenang, yang damai, jauh daripada hiruk pikuk, kebisingan, kesibukan siang. Ya, maka malam adalah satu anugerah yang sangat besar, yang wajib kita syukuri. Jadi bila kita nak menuju ke tempat berbaringan, tempat tidur kita, maka pujilah Allah. Ya, dengan menyebut di antara sifat-sifat Allah, anugerah Allah Ta'ala kepada kita sepanjang usia kita sampai saat kita nak tidur pada malam tadi, iaitu milik Allah lah yang memberi kami makanan. Allah bagi kita rezeki pada hari tersebut, yang memberi kami minuman, air. Masya Allah, nikmat yang sangat agung. Ya, tengok kita dah berapa kali diuji dengan air, yang ketiadaan air di Selangor. Rasa sempit kehidupan. Ya, bila air tidak ada, maka mandi pun tak boleh. Ya, nak masak pun tak boleh. Ya, nak berwuduk pun tak boleh. Kena tayamum. Ya, sampai tahap itu. Ya. Jadi besar tak nikmat air ini? Sangat besar. Ya, apatah lagi kita yang hidup di bandar ini sangat bergantung pada air. Ya, yang dibekalkan oleh tu Syabas dan sebagainya. Kalau di kampung tak ada air, tak apa lagi. Ya, boleh pergi ke sungai, gali, perigi. Tapi kalau di bandar, apatah lagi tinggal di rumah flat, menyeksakan. Ya, terutamanya kita nak buang air besar, nak buang air kecil. Ya, Masya Allah. Kemudian yang mencukupkan kami, Allah bagi kita cukup. Ya, bangun pagi ada makanan, sihat tubuh badan, aman. Masya Allah, nikmat apa lagi yang nak kita dustakan? Sebab tu Allah sebut, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Allah ulang 31 kali dalam surah Ar-Rahman. Maka nikmat kamu yang manakah? Ya, wahai jin dan manusia yang nak kamu dustakan. Ya, dan menyediakan tempat tinggal buat kami. Ada rumah, walaupun kecil. Ya, walaupun tak ada rumah, ada tempat tinggal bawah jambatan. Masih lagi boleh tinggal, boleh tidur. Ya. Berapa ramai orang yang tidak ada, berapa ramai orang yang tidak ada, orang yang mencukupkannya, dan tidak pula ada orang yang memberinya tempat tinggal. Tu. Ya. Ada orang yang ditakdirkan rumah pun tak ada. Ya. Tempat tinggal langsung tidak ada. Ya, makanan pun tidak ada. Ya. Syukur tak kita? Bersyukur walaupun kita diuji seperti ini, tapi masih ada orang yang bernasib kurang bernasib baik. Ya, yang rezekinya terpaksa memohon belas simpati manusia. Dia minta bersedekah, minta sedekah dan sebagainya. Masya Allah. Sebab itu Islam menyuruh kita sering memberi. Kerana ramai orang yang Allah uji dengan kesulitan dan kesempitan hidup. Kita pula Allah uji dengan kekayaan yang melimpah ruah. Ni bencana ni. Kekayaan melimpah ruah tapi tak mempedulikan orang yang tidak ada kekayaan langsung, miskin, bapa kedana, sulit. Maka bantulah orang-orang yang memerlukan. Latihlah diri untuk kita sentiasa bersedekah walaupun kita susah, dengan mensedekahkan air sebotol kepada jiran. Ya, walaupun itu kecil di sisi manusia, tapi besar dia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Baik, teruskan. Hadis yang ke-260. قال حدثنا حسين بن محمد الجريري قال حدثنا سليمان بن الحرب قال حدثنا حماد بن سلمة عن حميد عن بكر بن عبد الله المزني عن عبد الله بن رباح عن ابي قتاده رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم اذا عرس بليل اضطجع على شقه الايمن وإذا أرس قبيل الصبح نصب ذراعه ووضع رأسه على كفه. Baik, hadis yang ke-260 adalah hadis yang diriwayatkan daripada Abu Qatadah radhiyallahu an. Nabi SAW jika menuju ke tempat tidurnya, ya, pada waktu malam, beliau SAW merebahkan dirinya, berbaring di atas rusuk kanannya, macam hadis yang tadi itu. Apabila Nabi SAW berhenti seketika hampir subuh, Nabi SAW akan, iaitu akan menegakkan tangannya, hastanya, dan meletakkan kepalanya di atas tapak tangannya.
Ini tidur yang sebentar. Nabi SAW akan mengangkat tangan kanannya, berbaring di atas bahu kanannya, dan tangan dia macam ni. Ni, letak macam ni, letak macam ni. Tu. Tidur sebentar. Yang tadi tu letak baring begitu, itu tidur lama. Sebentar. Ni kalau tersengguk-sengguk lepas, jaga, betul kan? Ini tidur tak lena. Tidur-tidur ayam. Tidur-tidur apa tidak kita panggil? Tidur ayam apa? Tidur apa tadi? Betul kan? Tidur ayam. Tu. Ni sebelum tidur sekejap. Ya, sebelum apa tu? Sebelum subuh. Ya. Ataupun iaitu subuh ke mana tadi? Dah tunggu waktu subuh tadi kan? Selepas solat sunat fajar atau solat sunat subuh. Nabi istirahat sekejap baring. Sebab apa begitu? Sebab Nabi SAW bangun malam, tidur lama, berdiri lama dalam solat malam. Jadi ambil masa sedikit untuk istirahat. Ni siku ni tampan begini, macam kita tidur gini Faham? Begitu. Baik. Terus. Habis dah. Jadi ini di antara beberapa hadis yang Nabi SAW jelaskan tentang bagaimana sifat tidur Nabi SAW. Dan dalam bab tidur ini, ya nanti akan ada lagi satu bab, ya, iaitu bab yang akan datang, iaitu bab yang ke-46 menjelaskan tentang alas lapik tidur Nabi SAW. Ya, itu dalam bab 46, tapi di situ cuma didatangkan 2 hadis. Baik. Jadi ini adalah sebahagian daripada tata cara yang dicontohkan oleh Nabi SAW, apa yang perlu kita lakukan ketika kita hendak tidur. Dan berdasarkan hadis-hadis yang lain, maka banyak lagi perkara-perkara yang dilakukan dari sudut pengucapan Nabi SAW. Baik. Di antara adab tidur yang diajar oleh Nabi SAW, sebelum kita tidur, ini diambil daripada ada adab tidur yang lengkap berdasarkan hadis-hadis Nabi SAW yang bertebaran, lalu diatur dan disusun. Baik. Sebelum kita tidur, apa yang perlu kita lakukan? Pertamanya adalah kita berwudu. Pertamanya adalah kita berwudu. Jadi tidur dalam keadaan kita berwudu. Sebab itu berkata Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, ni tidur ni kan mendatangkan pahala. Apa dia kata? Sesungguhnya aku mengharapkan sesuatu dari tidurku, iaitu mengharapkan pahala atasnya. Sebagaimana aku mengharapkan pahala daripada jagaku, iaitu mengharapkan pahala ketika dia bangun dari tidurnya untuk solat malam, qiyamul lail, ataupun dia bangun nanti untuk solat subuh. Jadi Islam meletakkan aturan-aturan yang sempurna tentang bagaimana kita tidur. Dimulai dengan tidur dan diakhiri dengan bangun tidur. Jadi perkara pertama yang hendaklah kita lakukan sebelum tidur adalah berwudu. Dan sebelum tidur itu, sebelum kita berwudu, pastikan mukadimah untuk kita tidur itu diakhiri dengan perkara yang bernilai ibadah. Jadi sebab itu jangan kita tidur dalam keadaan kita baca buku cerita. Sebelum nak tidur baca buku komik. Kalau anak-anak baca komik, macam mana komik dia baca. Atau sebelum nak tidur dia tengok cerita-cerita, movie menerusi handphone dia. Atau dia melakukan perkara-perkara yang lara, dia tidur dalam keadaan itu. Ini sungguh tanda yang tak bagus. Jadi sebelum tidur, di antara perkara yang bagus apa? Dia baca kitab, dia baca Quran, ataupun apa? Dia berzikir kepada Allah. Kemudian dia berwudu. Itu adalah perkara yang sangat penting yang jangan sekali-sekali diabaikan. Sebab itu adalah perintah Nabi SAW juga tentang berwudu ini. Sebagaimana dalam satu hadis Nabi SAW berpesan, "Idza ataita madja'aka fatawadda wudu'aka lis-shalah, thumma taji' ala syiqqikal ayman." Jika engkau mendatangi tempat tidurmu, maka berwuduklah seperti engkau hendak mengerjakan solat. Kemudian berbaringlah pada sisi tubuhmu yang sebelah kanan. Kemudian disudahkan juga untuk mengerjakan solat witir sebelum tidur, jika dia tak mampu bangun untuk solat malam. Sebagaimana kata Nabi SAW, "Alladzi la yanamu hatta yutirah hazim." Orang yang tidak tidur sehingga ia mengerjakan solat witir adalah orang yang bertekad kuat. Ni maknanya solat witir sekurang-kurangnya 3 rakaat. Mudah-mudahan Allah mudahkan untuk kita melazimi solat ini. Baik. Kemudian di antara lain
Ya, sebelum nak tidur Nabi SAW perintahkan kita tutup ya tempat-tempat menyimpan makanan, tempat menyimpan air. Ini semua Nabi SAW suruh simpan, suruh simpan pula. Suruh menutup, tutup. Ya. Untuk mengelakkan daripada wabak penyakit. Itu secara ringkas. Ada hadisnya. Kemudian sebelum tidur padamkan lampu dan seluruh sumber api. Zaman dulu kan dia pakai pelita api. Kalau zaman kita apa? Lampu elektrik, tutup. Jangan tidur dalam keadaan lampu terbuka kecuali apa? Ada keperluan. Contoh apa? Contoh kalau kita ada anak kecil, ya, malam-malam dia bangun nanti gelap tak nampak, jadi pasang lampu kecil aja lah. Sekarang orang cipta lampu apa? Lampu tidur, betul kan? Tu. Kalau di asrama-asrama ada lelaki, dia pasang lampu 24 jam. Siang lampu matahari, malam lampu. Sebab apa? Sebab apa di asrama lelaki? Setengah-setengah sekolah dia pasang lampu malam-malam. Tidur dalam keadaan berlampu. Sebab apa? Sebab nak mengelakkan perkara yang di luar jangka. Ni lelaki sama lelaki, bahaya. Tak berlaku pun. Ya. Ni. Ya, kejahatan syaitan mengganggu mereka itu. Kemudian apa lagi? Mengibas tempat tidur. Sebelum nak tidur, kibas dulu tempat tidur. Ya. Kibas-kibas. Sebab apa kibas-kibas? Apa sebab apa? Permasalahan. Habuk-habuk, kotoran, atau barangkali ada serangga-serangga yang berbisa, ya, yang boleh mendatangkan mudarat. Nabi SAW sebut, "Iza awa ahadukum ila firashih falyanfudhu bidakhilati izarih wal yakul bismillah fa innahu la yadri ma khalafahu alaih thumma liyattaji' ala syiqqihil aiman." Jika salah seorang daripada kamu nak tidur, dia pergi tempat berbaringan dia, hendaklah dia mengibasnya dengan hujung pakaiannya dan mengucapkan bismillah. Sebab dia tidak tahu apa yang akan terjadi nanti di atas tempat tidurnya, ya, ketika dia tidur. Kemudian hendaklah dia berbaring di atas tubuhnya yang sebelah kanan. Ya. Apa lagi? Ya. Iaitu ketika dia tidur, hendaklah dia tidak meletakkan satu kaki di atas satu kaki yang lain. Jika dia berbaring di atas punggungnya. Ni tidur terlentang. Sebelum ni kan Nabi SAW, ya, berbaring terlentang di mana ni? Bab sebelum ni. Di masjid. Ya. Tu tidur terlentang. Ni luruskan kaki. Ya. Ya. Dan ada juga letak macam ni, betul kan? Kaki dalam hadis tu. Tapi tidur ni tak digalakkan. Sebab apa? Sebab apa? Berbahaya. Nanti tersikap aurat. Apatah lagi kalau tidur di khayat ramai. Kalau di rumah tak apa, ya, dalam bilik kita. Ya, tapi kalau di luar tempat umum, tidur itu tidak digalakkan. Tapi kalau nak tidur juga seperti itu, pakai seluar. Itu selamat. Ya, baik. Tapi Nabi SAW ada larangan tidur terlentang dalam keadaan kaki macam ni. Ya. Macam ni. Macam ni. Ya. Iza stalqa ahadukum ala qafah fala yada' ihda rijlaihi ala al-ukhra. Jika salah seorang kamu tidur terlentang di atas punggungnya, macam ni dah baring macam ni, maka janganlah ia meletakkan salah satu kakinya di atas kaki yang lain. Ya, ini. Tidur dalam keadaan itu, untuk selamat pakailah celana, seluar panjang, bukan seluar dalam. Tu tak selamat. Ya. Bagi lelaki, bagi perempuan sama. Kemudian dilarang kita tidur dalam keadaan tidur terlungkup. Apa tidur terlungkup? Ada orang tidur menerak macam ni. Ini menyeksakan. Ya. Menekan dada. Ya, nak bernafas pun sulit. Tapi ada orang tidur begitu. Dan tidur begitu huduh sekali kelihatannya. Ya. Nabi SAW pernah melihat seorang tidur seperti itu. Lalu Nabi SAW bersabda, "Inna hazihi daj'atun la yuhibbuha Allah Ta'ala." Sesungguhnya cara tidur seperti itu tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadis riwayat Imam Ahmad. Ya. Tu. Kemudian Nabi SAW akan membaca zikir. Sebenarnya zikir tidur ni banyak sekali. Banyak.
Dan ada zikir yang sangat panjang, ada zikir yang pendek. Ya, zikir pendek tadilah bismika Allahumma ahya wa bika amut. Ya. Kalau zikir yang panjang, ya. Tadi kita baca 2 atau 3 zikir. Ada zikir yang panjang. Ya. Apa zikir panjang ni? Contoh. Ya, Allahumma rabbas samawati wa rabbal ardh wa rabbal arsyil azim. Rabbana wa rabba kulli syai' falikul habbi wan nawa. Sampai akhirnya wa aghnina minal faqri. Panjang. Ya, doa itu. Dan barangkali kita pun tak pernah baca doa ni. Ya, sebab kita diajar sejak kecil sampai besar, satu doa je kita baca. Bismika Allahumma ahya wa bika amut. Yang tu yang kita pandai. Jadi, ya, hendaklah kita berusaha untuk mempelbagaikan variasi bacaan-bacaan zikir. Sekali kita baca ni, sekali kita baca tu. Ya. Tu. Baik. Jadi ini banyak zikir-zikirnya, bolehlah kita rujuk ya terhadap buku-buku yang menjelaskan, yang menghimpunkan doa-doa dan zikir-zikir ya ketika kita nak tidur. Kemudian lagi, jangan lupa baca ayatul kursi. Ini jangan tinggal. Ya. Faham Rana? Baca ayatul kursi. Ya, kemudian membaca 2 ayat yang terakhir daripada surah Al-Baqarah. Ya. Sabi Rahman, 2 ayat terakhir daripada surah Al-Baqarah baca. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Baik. Ya, kemudian di antara doa yang bagus untuk kita baca ya sebelum kita melelapkan mata dalam tidur, iaitu bacalah doa ini. Doa ini sangat indah maksud dia. Iaitu Allahumma alimul ghaibi wasyahadah fatiris samawati wal ardh Rabba kulli syai'in wa malika Ashhadu an la ilaha illa anta A'udzu bika min syarri nafsi wa min syarri syaitan wa syirki wa an aqtarifa ala nafsi su'an au ajurrahu ila muslim. Ya. Jadi ini adalah doa yang indah. Ya. Dan juga doa satu lagi. Ya. Doa apa? Iaitu Nabi SAW membaca doa ini ya sebelum nak tidur. Allahumma aslamtu nafsi ilaik wa wajjahtu wajhiya ilaik walja'tu zahri ilaik wa fawwaqtu amri ilaik raghbatan wa rahbatan ilaik la malja'a wa la manja minka illa ilaik amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta fa in mitta min lailatika fa anta 'alal fitrah waj'alhunna akhira ma tatakallamu bi. InsyaAllah ini doa yang sangat agung. Baca doa ini apa kata Nabi SAW? Apabila kamu meninggal pada malam itu, ya, fa in mitta min lailatika, jika engkau meninggal pada malam itu, maka kamu telah meninggal di atas fitrah, yakni Islam. Ya, maka jadikanlah kalimat itu sebagai hal yang terakhir yang kamu ucapkan. Dan ini zikir yang terakhir yang kita baca ketika kita hendak tidur. Dan ada banyak lagi beberapa perkara yang perlu kita lakukan ya sebelum kita tidur dan ketika kita tidur. Mudah-mudahan bermanfaat. Semoga kita dapat berusaha untuk mengamalkan sunnah Nabi SAW. Dan ada lagi satu. Cuba teka. Apa lagi satu sunnah yang tertinggal sebelum nak tidur? Kita dah belajar dah sebelum ni. Apa?
pakai celah. Pakai celah, bagus. Ya. Sebab Nabi SAW menyebut alaikum bil ismid inda naumi, ya, fa innahu yajlul basara wa yumbitu sya'ar. Hendaklah kamu menggunakan ismid ketika nak tidur. Dah beli dah celak kan? Ada celak. Sapu. Berapa kali sapu kat celak kat mata? 3 kali. 3 kali. Kat bawah ni, kat atas. Atau sekali sini, sekali sini. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ganjil belah kanan, genap belah kiri. Ya, sebagaimana yang telah kita jelaskan tentang ya sifat celak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu lagi apa? Ya. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Ya. 33 kali, 34 kali. Sampai pada Allahu akbar 34 kali. Beza ya tasbih, tahmid, ya, dan takbir dengan yang selepas solat apa? Apa yang beza? Yang bezanya pada Allahu akbar. Kalau dalam tidur kita sebut Allahu akbar 34. Tapi kalau dalam solat kita sebut apa? 33 saja. Lepas tu sebut apa? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tu beza. Ya, tengok Nabi SAW ajar terperinci. Ya, ketika lepas solat macam ni cara dia, jangan ubah. Ketika nak tidur lepas ni, jangan ubah. Jangan pula kita ikut cara seperti zikir solat. Ya, tak apalah kita nak ikut cara solat lah waktu tidur. Kita baca 3 kemudian kita tutup dengan la ilaha illallah. Tak boleh ubah. Sebab tu agama ni yang telah ditetapkan oleh Nabi SAW tak boleh modify. Walaupun pada akal kita bagus. Nampak tak? Telitinya Nabi SAW mengajar kita dalam bab yang berkaitan dengan ya agama, yang berkaitan dengan ibadah. Jadi manusia tak boleh campur tangan dalam ibadah ini. Tapi inilah di antara bencana yang paling besar. Manusia ada di antara manusia berani campur tangan dalam urusan ibadah. Sesuatu yang tak disyariatkan, dia mensyariatkannya. Sesuatu yang tak disuruh oleh Nabi SAW, dia pula menyuruhnya. Kemudian mendatangkan pelbagai alasan-alasan yang semuanya bersifat zonni, syubhat. Ya, maka tinggalkan ya orang-orang seperti itu. Walaupun mereka digelar sebagai ulama dan sebagainya, tapi kalau pendapat mereka itu, apa yang mereka sarankan itu menyelisih sunnah Nabi SAW, menyelisih perintah Allah, menyelisih perintah Nabi SAW, tinggalkan. Ya, sebab itu kaedah yang sangat agung dalam berpegang teguh dengan agama adalah apa? Jangan takut menyelisihi amalan orang ramai, tapi hendaklah kamu takut menyelisihi satu orang, iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka berpegang teguhlah dengan SOP Nabi SAW, iaitu sunnah operating procedure. Ya, tanpa menoleh kepada apa yang dilakukan oleh manusia, walaupun mereka itu adalah orang alim. Kerana orang alim, mereka tak diberikan hak, autoriti untuk memandai-mandai dalam urusan agama. Ya, maka teguhlah di atas perintah Allah dan perintah Rasul. Wallahu a'lam. Selesai sudah hal yang berkaitan dengan bab yang ke 39, iaitu babu maja'a fi naumi Rasulullah SAW. Semoga dengan ini memberikan kita kesungguhan untuk iltizam, istiqamah di atas menetapi sunnah Nabi SAW dalam urusan tidur dan nanti ya, juga urusan bangun. Jadi kesimpulannya adalah bab ini Nabi SAW tidur mengiring di atas bahu kanannya dan di atas tapak tangan kanannya. Dan Nabi SAW tidaklah tidur melainkan dengan membaca zikir-zikir yang telah kita sebut tadi. Dan juga bangun dalam keadaan membaca, menyebut zikir-zikir yang telah kita sebutkan. Dan di antara amalan-amalan yang dilakukan oleh Nabi SAW sebelum tidur adalah membaca Al-Quran dan sebagainya. Dan Nabi SAW sifat tidurnya terdengar dengkurannya. Ya. Dan Nabi SAW bangun tidur, daripada tidurnya langsung saja solat tanpa berwudu.
Dan Nabi SAW juga tidur sebentar sebelum mendirikan solat subuh. Ini di antara kesimpulan yang dapat kita ambil daripada bab yang berkaitan dengan tidur Nabi SAW. Jadi kesimpulannya, hendaklah kita mencontohi cara tidur Nabi SAW, ya, dan cara bacaan Nabi SAW. Jangan sekali-kali kita menukuk tambah di dalam tidur kita. Wallahu a'lam. Ya, mudah-mudahan bermanfaat. Ya, bertambah lagi lah ilmu kita tentang ya pribadi Nabi SAW. Dengan itu sepatutnya bertambah pula lah ittiba kita kepada Nabi SAW. Bersungguh kita dalam mencontohi sunnah Nabi SAW. InsyaAllah panjang umur. Ya, pagi ini pada jam 11.30 kita akan masuk bab yang ke-40. Ya, babu ma jaa fi ibadati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iaitu bab pada menjelaskan tentang sifat ibadah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini bab yang panjang. Ya, banyak hadis kandung di dalam bab ini menjelaskan tentang ya apa saja ibadah yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang dengan itu akan tambah jelaslah untuk kita yang mencontohi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ciptakan kita tak lain dan tak bukan untuk beribadah kepadanya. Wa ma khalaqtul jinna wal insana illa liya'budun. Dan tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan supaya kita beribadah kepada Allah. Ya, ibadah adalah ketundukan, ketaatan, kepatuhan terhadap segala yang Allah perintahkan, sama ada berbuat ataupun meninggalkan. Baik, cukup setakat itu. Semoga bermanfaat dan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dapat kita menyelesaikan sehingga saat ini ya pada bab yang ke-39. Semoga Allah memberkahi usia kita, memberikan istiqamah dan memberikan kita cinta pada sunnah Nabi SAW, berusaha untuk yang mengikutinya dengan bersungguh-sungguh. Dan kita mengharapkan agar nanti asbab ya dengan kita mengambil faedah daripada hadis-hadis yang dihimpunkan oleh Imam At-Tirmizi rahimahullah dalam kitab ini, Allah mengurniakan kita syurga dan menghimpunkan kita bersekali dengan Al-Imam Abu Isa At-Tirmizi rahimahullah bersama dengan Nabi SAW, ya ma'alladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wallahu a'lam. Segala kebaikan semuanya kembali pada Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Kekurangan, kesilapan semoga Allah Taala mengampuni dan memperbaiki urusan kita. Itu saja ya. Dan kita sudahi ya kuliah ataupun majlis pembacaan hadis-hadis kita pada pagi ini dengan pujian kepada Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.